Fun time with me. Kakak tua. Ma. Kakak tua. Kucing. Kucing. Ain. Laba-laba. Ain. Laba-laba. Ain. Rain. Kambing. Rain. Kambing. Rain. Pa. Gajah. Fa. Gajah. Kera. Of. Kera. Of. Kaf. Anjing. Kaf. Anjing. Kaf. Lam. Bangau. Lam. Bangau. Lam. Mim. Domba. Mim. Domba. Mim. Nun. Harimau. Nun. Harimau. Nun. Wabu. Cicak. Wabu. Cicak. Wabu. Hamster.
Hamster. Lam alif. Sapi. Lam alif. Sapi. Lam alif. Hamzah. Semut. Hamzah. Semut. Hamzah. Iya. Unta. Iya. Unta. Iya. Sampai jumpa lagi.